Bayangkan seluruh karya falsafah yang dihasilkan sepanjang hidup dan ribuan jam yang telah dikorbankan untuk berfikir telah dianggap sesat dan dibakar di tengah kota yang pernah memuji suatu ketika dahulu. Itulah tragedi Ibn Rushdie, salah satu minda paling cemerlang dalam sejarah manusia. Di akhir abad ke-12, Andalusia masih menjadi pusat ilmu yang gemilang. Ibn Rushdie atau nama penuh beliau Abu Al-Walid Muhammad Ibni Ahmad Ibni Rushdi. Beliau lahir pada tahun 1126 Masihi di Cordoba, Andalusia dan telah wafat pada tahun 1198 Masihi di Marrakech, Maghribi. Beliau juga datang dari keluarga ulama yang terkenal iaitu Abu Al-Walid Muhammad Ibni Ahmad Ibni Rushdi. Beliau merupakan seorang hakim, doktor, ahli falsafah dan penasihat kerajaan. Sejak kecil, kecerdasannya luar biasa Ibn Rushdie bukan sekadar pintar. Beliau merupakan seorang polimat yang bermaksud berpengetahuan luas. Beliau merupakan seorang doktor istana yang menulis ensiklopedia perubatan iaitu Al-Kuliyat Fi Atib dan digunakan di Universiti Eropah selama berabad-abad. Beliau juga merupakan seorang hakim agung Cordoba kerana mengikuti jejak ayah dan datuknya. Beliau juga seorang saintis yang mengkritik model Ptolemy yang telah diterima lebih seribu tahun dahulu. Ketukuhannya membuatkan seorang filsuf senior iaitu Ibnu Tufail memperkenalkannya kepada khalifah Al-Muhaid iaitu Abu Yaqub Yusuf. Khalifah mengadu, aku membaca karya Aristotle tetapi terlalu rumit, terangkan kepada aku. Dari sinilah misi besar bermula. Ibnu Rushdie ditugaskan menjelaskan seluruh karya Aristotle dengan jelas dan sistematik. Kerja agungnya yang telah membuat dunia barat memanggilnya The Commentator. Konflik, politik dan kejatuhan Ibn Rushd bila akal berdepan dogma. Pada abad ke-12, Andalusia menjadi pusat ilmu paling gemilang di dunia Islam. Debat Epik dengan Al-Ghazali Debat intelektual yang menggegarkan dunia Islam. Sebelum kelahiran Ibn Rushd, dunia intelektual Islam digoncangkan oleh karya Imam Al-Ghazali iaitu Tahafud Al-Falasifah, kerancuan para filsuf. Karya ini mengkritik keras ahli falsafah Muslim, terutamanya mereka yang mengikuti Aristoteles. Seperti Ibn Sina dan Al-Farabi Al-Ghazali menuduh mereka telah melampaui batas akal manusia Dan memasuki ranah agama Menghasilkan kepercayaan yang bertentangan dengan ajaran Islam Antara tiga isu utama yang diangkat oleh Al-Ghazali adalah yang pertama, keabadian alam Para falsafah mempercayai alam wujud bersama Tuhan tanpa permulaan Sementara Al-Ghazali menekankan penciptaan dari ketiadaan Yang kedua, pengetahuan Tuhan Al-Ghazali menuduh para filosof percaya Tuhan hanya mengetahui hal-hal umum Bukan perkara atau ataupun spesifik Sedangkan Allah maha mengetahui segala sesuatu Dan dialah maha pencipta yang ketiga, kebangkitan jasmani. Al-Ghazali berpendapat tubuh akan dibangkitkan di akhirat sementara falsafah mengatakan hanya jiwa yang akan dibangkitkan. Ibn Rushdie membalas serangan ini dengan menulis Tahafud Al-Tahafud. Buku ini bukan sekadar membela diri tetapi merupakan karya monumental yang mempertahankan hak akal dan menyelidiki alam ciptaan dan wahyu secara selaras. Ibn Rushdi menegaskan bahawa hukum sebab akibat wujud dalam alam merupakan cara Allah mengatur ciptaannya. Sebagai contoh, api membakar kapas bukan kerana kehendak rawak, tetapi kerana Allah menciptakan sifat api untuk membakar dan hukum alam ini tetap konsisten. Pemahaman ini tidak menafikan kekuasaan Tuhan, bahkan sebaliknya menunjukkan kebijaksanaan Tuhan yang tersusun rapi dalam ciptaan dalam isu kebangkitan jasmani dan pengetahuan Tuhan. Ibn Rush menjelaskan bahawa alam ciptaan adalah khadim, wujud bersama waktu tetapi tetap bergantung pada Tuhan sebagai penyebab utama. Allah mengetahui setiap perkara, baik secara universal mahupun terperinci, dengan kesempurnaan yang melampaui kemampuan manusia. Tahafud al-Tahafud menunjukkan keberanian intelektual Ibn Rushdie yang luar biasa. Ia membela rasionalitas logika dan kebebasan berfikir di tengah tekanan dogma yang kuat. Buku ini membuktikan bahawa pendebatan intelektual adalah asas untuk memahami kebenaran bukan ancaman bagi iman yang tulus. Tekanan politik dan golongan konservatif Pada tahun 1165 Ma'al Hijrah menjadi titik hitam dalam kehidupan Ibn Rushdie. Khalifah Al-Mansur mengeluarkan dekret rasmi semua karya filsafatnya diperintahkan untuk dibakar di alun-alun Kordoba. Beliau dicopot dari semua jawatan dan diasingkan ke Lusena, iaitu sebuah kota kecil yang jauh dari pusat intelektual. Bayangkan Buku-buku yang telah beliau tulis dan teliti sepanjang hidup dibakar di depan halayak umum. Setiap lembaran yang menjadi abu adalah simbol penolakan terhadap rasionalitas yang beliau perjuangkan. Pengasingan ini bukan sahaja memisahkan beliau dari murid-murid, perpustakaan dan pusat ilmu yang dicintai. Tetapi juga menandakan meredupnya cahaya falsafah di Rusia untuk beberapa abad berikutnya. Namun, kejadian ini juga menunjukkan ironi sejarah. Walaupun dibungkam di tanah air, pemikiran Ibn Rushd tetap hidup. Kadang-kadang ia diterjemahkan ke bahasa Latin dan Ibran dan sebar luas ke universiti di Paris, Padua dan juga Oxford. Ianya menjadi asas bagi kebangkitan intelektual di Eropah seterusnya menyumbang kepada era renaissance cabaran, warisan dan relevansi hari ini Antara cabaran yang dihadapi Ibn Rushd dia adalah Yang pertama, penentangan ulama' konservatif Ini adalah kerana ramai ulama' tradisional pada zaman itu menolak falsafah Yunani kerana dianggap bertentangan dengan syariat iaitu tuduhan zindik dan idea bertemu dengan aliran agama arus perdana Yang kedua adalah konflik politik dan istana Walaupun pada awalnya disokong oleh pemerintahan Bani Muwahid, politik berubah apabila pemerintah baru menjadi lebih konservatif. Akibatnya, kitabnya dibakar dan beliau diturunkan jawatan hakim dan diperintahkan daripada Kalgoda ke tempat pembuangan. Yang ketiga, kritikan dari tokoh besar Islam iaitu Imam Al-Ghazali yang lebih awal menulis tahafu Al-Falasifah dan mengkritik pemikiran falsafah. Yang keempat adalah salah faham terhadap pemikirannya. Ramai menuduh beliau mengutamakan akal lebih daripada agama menyebabkan idea sekular membawa pemikiran Yunani tanpa batas. Yang keempat, karyanya tidak dihargai di dunia Islam. Selepas kematiannya, falsafah di dunia Islam merosot kerana beliau tidak digembangkan oleh jana muslim tetapi diterjemahkan ke latihan Ibrani mengubah pemikiran Eropah. Yang kelima, ketegangan antara peranan ulama dan falsafah. Beliau telah menghadapi dilema antara dunia syarikat konservatif dan dunia intelektual rasional yang menyebabkan banyak kecaman daripada kedua-dua pihak. Kejatuhan dan kebangkitan semula warisan Ibnu Roshdi Warisan Ibnu Roshdi Ibnu Roshdi telah meninggalkan warisan intelektual besar dalam bidang falsafah perubatan dan fik Sumbangan dalam falsafah telah menegaskan keserasian antara akal dan wahyu Beliau menghasilkan syarah ulasan koperasi terhadap karya Aristotle Karya yang menjadi asas kepada rasionalisme dalam dunia Islam Yang kedua, sumbangan dan perubatan uh, Telah menulis kitab Al-Quliyat Fi Al-Tib Iaitu menjadi rujukan berabad-abad di Universiti Eropah Yang ketiga, sumbangan dalam fik dalam kitab Bidayat Al-Mujtahid beliau memperkenalkan pendekatan fik perbandingan menekankan analisis dan hujah hukum bukan segala ikut pendapat pendekatan ini masih digunakan dalam institusi, institusi pengajian Islam moden penurunan pengaruh dalam dunia Islam Selepas kematian Ibn Rushdie, pengaruhnya merosot kerana penentangan politik dan ulama konservatif memikir Al-Ghazali lebih dominan menyebabkan fasa fahir kurang diterima. Kejatuhan Indonesia memusnahkan pusat ilmu penting, fokus masyarakat Islam berubah kepada fik dan tasawuf. Tradisi fasa fahir rasional akhirnya hampir hilang selama beratus-ratus tahun. Bagaimana pemikirannya dibawa ke Eropah? Pemikiran Ibn Rushdi dibawa ke Eropah melalui terjemahan karya-karyanya iaitu bahasa Latin dan Ibrani di pusat intelektual seperti Toledo. Ini telah melahirkan aliran Averism Latin dan mempengaruhi tokoh besar seperti Thomas Aquinas dan Singer of Brabant. Idea rasionalnya menjadi asas tradisi skolastik dan semuanya membantu membawa kepada Renaissance of Eropah bagaimana beliau diterima semula pada zaman moden. Hari ini Ibn Rushd kembali dihargai sebagai tokoh besar dalam Islam dan rasionalisme. Gerakan reformasi seperti Abdul dan Al Afghani menjadikannya simbol pembaharuan. Kajian moden memulihkan reputasinya sebagai jabatan Islam Barat. Namun pemikirannya masih ditentang oleh golongan konservatif kerana dikaitkan dengan sekular sekularisme. Relevansi Ibn Rushd agama, akal dan pendidikan falsafah moden. Pemikiran Ibn Rushdie masih relevan kerana beliau selaraskan agama dan akal. Pendekatan ini sesuai untuk menangani konflik tafsiran literal dan versus rasional hari ini. Beliau melihat falsafah dan sains sebagai cara memahami ciptaan Tuhan bukan ancaman iman. Idea menyokong kebangkitan semula dari sini tradisi penyelidikan sains dalam dunia Islam. Ibn Rushdie menekankan pendidikan berasaskan pemikiran kritis dan logik. Ini membantu mem memperbaiki sistem pendidikan Islam yang masih fokus kepada hafalan. Warisannya memberi modal pemikiran yang gabungkan intelektualisme, spiritualiti dan sains. Pendekatan ini sangat sesuai untuk menghadapi cabaran intelektual pada zaman moden. Pengajaran dan Iktibar daripada Ibn Rushdie Yang pertama, berani berfikir rasional tanpa tinggalkan iman. Seimbangkan akal dan spiritualiti, berfikir kritis dan berani menyoal, satukan ilmu dan iman dalam kehidupan, pertahankan kebenaran dengan hujah dan logik, akal dan iman saling melengkapi dalam membina masyarakat beretika.